Peruntukan Pelan Gentian Optik dan Kesaling Hubungan Negara NFCP. Selain itu, kemudahan kesihatan di Sarawak dipertingkat. Demikian antara paparan dari Bumi Kenyalang bersama Bumawin di Kuching untuk perincian lanjut. Silakan Bumawin. Baik, terima kasih Dalila di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Kerajaan Persekutuan telah meluluskan sebanyak RM21.6 bilion bagi melaksanakan Pelan Kesaling Hubungan Negara NCP Ogos tahun lepas, dan pelan tersebut dinamakan sebagai Pelan Gentian Optik dan Kesaling Hubungan Negara NFCP. Ahli Dewan Negara Senator Alan Ling berkata ia adalah pelan 5 tahun bermula tahun ini untuk menyediakan sambungan digital di seluruh negara yang berkualiti tinggi dan mampu untuk semua rakyat Malaysia di seluruh bandar dan luar bandar. Tambah beliau, ini adalah sebahagian daripada persediaan kepada revolusi perindustrian keempat, satu projek strategik dan usaha untuk meningkatkan daya saing ekonomi dengan merapatkan jurang digital. Beliau berkata demikian pada sebuah majlis di Marina Bay Miri tengah hari tadi. Dengan pelaksanaan NFCP itu, diharapkan taraf hidup rakyat akan bertambah baik dan kemunculan model perniagaan baru ke arah peluang pekerjaan yang lebih tinggi serta meningkatkan status negara di arena antarabangsa. Rancangan NFCP akan dibiayai menerusi dana pemberian perkhidmatan sejagat yang dikawal selia oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Ketua Komunikasi Parti Keadilan Rakyat PKR Cawangan Parlimen Kota Semarahan, Insinyur Numpang Suntai, telah dilantik sebagai Ketua Cawangan PKR Dewan Undangan Negeri DUN Setakan yang ditubuhkan baru-baru ini. Bercakap kepada pemberita dalam satu sidang media di Kuching, Insinyur Numpang Suntai memberitahu penubuhan cawangan PKR baharu bagi DUN Setakan telah ditetapkan dalam satu mesyuarat yang dipengerusi oleh Ketua Cawangan PKR Kota Semarahan, Jimri Sabli, pada 4 Oktober lalu. Jelas beliau, kedudukan itu bertujuan memperkukuh kedudukan PKR di kawasan tersebut selain menjadi jentera perhubungan bagi memastikan segala dasar-dasar Kerajaan Pakatan Harapan mencapai golongan sasar. Mengulas mengenai kedudukan cawangan PKR DUN Setakan dalam menghadapi pilihan raya negeri akan datang, katanya setakat ini tiada sebarang perancangan berkaitan calon PKR untuk bertanding bagi DUN Setakan yang sebelum ini diwakili oleh Leslie Ting Xiangzi dari Parti Tindakan Demokratik DAP pada PRN ke-11. Tambahnya, fokus utama PKR cawangan DUN Setakan yang kini mempunyai seramai 2,000 ahli adalah bagi menambah jumlah keahlian parti serta mempergiatkan inisiatif-inisiatif kerajaan ke arah mensejahterakan rakyat khususnya di DUN Setakan. Insinyur Numpang Suntai juga merupakan ahli Majlis Kepimpinan Negeri PKR dan Jawatankuasa Pilihan Raya Negeri. Ke arah memperkasakan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, pelbagai rancangan dan kegiatan telah disusun atur oleh Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Cawangan Sarawak bersempena gerakan Dekad Bahasa Kebangsaan Peringkat Negeri Sarawak 2019. Menjelaskan perkara itu, pengarah DBP Cawangan Sarawak Abdul Wahab Hamzah berkata, aktiviti yang bermula sejak bulan Ogos dan berakhir November ini antara lain bertujuan menyerlahkan jati diri dan citra bangsa Malaysia menerusi bahasa dan sastra kebangsaan selain mempersegar kecintaan dan kemegahan terhadap bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara. Ujarnya, bertemakan bahasa jiwa bangsa, program dan aktiviti yang dianjurkan adalah melibatkan penyertaan pelbagai peringkat umur termasuk pelajar sekolah, institusi pengajian tinggi awam dan juga anggota masyarakat. Antara kemuncak acara adalah sidang kemuncak belia yang menyaksikan perkongsian kejayaan oleh ikon belia negeri Sarawak 2018 Ahmad Qadri Basri dan Franklin Lingga Abun yang merupakan anak Sarawak pertama yang menandatangani kontrak bersama syarikat automotif terkenal dunia BMW Group. Selain itu, turut diadakan adalah program pertemuan karyawan sastra Sarawak ke-9 yang melibatkan tokoh sastrawan negara Dato' A. Samad Said, syarahan perdana dan seminar sastra rakyat dan bahasa ibunda. Bercakap dalam sidang media di Kuching hari ini, Abdul Wahab berkata majlis perasmian akan disempurnakan oleh Ketua Menteri Sarawak, Dato' Patinggi Abang Jaharutun Openg pada 10 hari bulan ini di Balai Budaya DPP Cawangan Sarawak. Sementara itu, Dewan Bahasa dan Pustaka DBP juga menerima banyak istilah baharu yang digunakan oleh masyarakat terutamanya dalam media sosial yang belum diterima pakai dalam kamus DBP.
Pengarahnya DBP Cawangan Sarawak Abdul Wahab Hamzah berkata kebanyakan istilah itu adalah berbentuk selangar dan bersifat harian yang digunakan secara meluas oleh masyarakat kini. Baru dia telah melalui proses sosialisasi bahasa itu dan diterima ataupun dilihat peringkat masyarakat dan kemudian setelah dibincangkan oleh jawatan kuasa istilah dan berlaku penerimaan. Kita ada jelas Abdul Wahab lagi, pembincangan untuk menghasilkan satu istilah baharu mengambil masa yang lama dan ia melibatkan pakar dari universiti dan tokoh-tokoh bahasa. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Kuching hari ini. Kemudahan kesihatan di Sarawak perlu dipertingkat bagi mengurangkan kesukaran masyarakat untuk mendapatkan rawatan segera khasnya yang tinggal jauh dari bandar utama. Menteri bertanggungjawab Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan berkata, kemudahan kesihatan seperti hospital dan kebanyakan pakar kesihatan lebih banyak tertumpu di kawasan bandar utama. Ke arah itu, beliau mahu Kementerian Kesihatan Malaysia untuk mempertimbang untuk menambah pusat serta pakar-pakar kesihatan di negeri ini bagi memenuhi keperluan rakyat khususnya sepanjang jajaran Pan Borneo. Beliau berucap pada Majlis Perasmian Persidangan Saintifik Kebangsaan ke-30 sempena Mesyuarat Saintifik Borneo 2019 di Kuching hari ini. Sementara itu, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Profesor Dr. Ahmad Hatta Rasid menyatakan persidangan itu anjuran bersama Institut Makmal Perubatan Sains Malaysia MIMLS dengan kerjasama UNIMAS, satu platform yang positif untuk meningkatkan keupayaan para pelajar dan juga pensyarah dalam bidang itu sekaligus memberi peluang dalam meneroka teknologi baharu dalam dunia perubatan sebagai persediaan menghadapi industri 4.0. Persidangan itu yang berlangsung bermula hari ini sehingga esok turut disertai pakar-pakar kesihatan dari sektor awam dan swasta mengetengahkan 18 topik berkaitan disiplin makmal kesihatan. Sistem bekalan air di KP telah pulih secara berperingkat semalam. Jabatan Bekalan Air Luar Bandar, JBAB, menerusi kenyataan media mendedahkan bekalan tersebut kembali pulih setelah JBAB Kapit menyiapkan kerja baik pulih pada sistem dosing di loji rawatan air Kapit yang menjadi punca bekalan air berwarna keruh. Antara kawasan yang telah pulih adalah Kampung Muhibbah Bleteh, Kampung Baru, kawasan Jalan Seliri, kawasan Pasar Kapit, kawasan Jalan Hilltop, kawasan Jalan Airport dan Kampung Bestari. JBAB Kapit juga telah melakukan flushing bermula awal pagi semalam di semua kawasan di Kapit untuk membuang air keruh dan pasukan teknikal JBAB turut turun padang bagi membuat pemantauan dan memastikan agar kualiti air berada pada tahap yang bersih dan selamat untuk semua pengguna. JBAB akan terus memantau rapi keadaan bekalan air dari semasa ke semasa dan segala perkembangan akan dimaklumkan di laman Facebook rasmi JBAB Kapit. Pesta Batang Kayan 2019 di Tebingan Lunduk bukan sahaja mampu merangsang pertumbuhan ekonomi di daerah tersebut, malah mampu menarik ramai pengunjung. Pegawai daerah Lunduk, Gustian Durani berkata, pesta tersebut juga berpotensi untuk mempromosi dan mengetengahkan kepelbagaian budaya dan keunikan serta keindahan daerah tersebut kepada pelancong. Berucap pada majlis penangguhan pesta tersebut semalam, Gustian Durani berkata, pesta yang bermula pada Jumaat lepas menyaksikan lebih 14 aktiviti diadakan termasuk pertandingan perahu dan pameran. Beliau yang juga pengerusi jawatankuasa induk penganjuran pesta tersebut turut mengucapkan penghargaan kepada semua pihak yang bertungkus lumus menjayakan Pesta Batang Kayan 2019. Sementara itu, para peniaga dan pengunjung yang ditemui RTM turut menyambut baik penganjuran pesta pada tahun ini. Kami dah ikut dalam 5 kali dah di situ menjual es krim dan air balang. Untuk tahun itu sebetulnya memuaskan, ramai yang datang. Sebelum itu, tahun-tahun sebelum itu, aktiviti atau programnya ada kurang sikit lah. Tapi tahun itu banyak lah aktiviti dan ramai lah pengunjung yang datang ke Lunduk. Alhamdulillah, perniagaan mendapat sambutan lah. Tiap-tiap tahun saya ada berniaga di sini. Kesesaan tanpa ini kan agak sempurna. Kalau dapatlah lagi tahun akan datang lebih sesa lagi untuk kita berniaga di sini. So far untuk pesta itu terbaiklah. Semua memuaskan kalau bagi kami dan pengunjung pun ramai, setiap bangsa ada, semua ada. Alhamdulillah cuaca pun okey. So, bagi kami memang best lah.
Antara acara kemuncak dalam pesta tersebut ialah pencarian gelaran Raja Sungai bagi kategori bidar 30 pekayuh lelaki akhir dan menyaksikan Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai menjadi juara dengan membawa pulang wang tunai RM5,000 beserta Piala Pusingan. Pesta Batang Kayan dinamakan bersempena lokasi pertandingan tersebut diadakan di Sungai Batang Kayan yang terletak di tepingan Lundu. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Puri. Silakan, Nolela. Baik, Bumawin. Terima kasih.